Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dengan nama Allah Yang Maha Pemurah Segala puji bagi Allah Tuhan pentadbir seluruh alam Selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad semulia-mulia Rasul, serta keluarga dan para sahabat-sahabatnya sekalian, yang dipertua Dewan Negara, yang dipertua Dewan Rakyat, ahli-ahli Dewan Negara dan Dewan Rakyat. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah syukur saya kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kerana yang limpah kurnia dan izinnya dapat saya hadir ke istiadat pembukaan penggal kelima Parlimen ke-15 pada pagi yang mulia ini. Terlebih dahulu, saya mengucapkan tahniah di atas kejayaan Malaysia sebagai pengurusi ASEAN pada tahun lalu dan menganjuran sidang kemuncak ASEAN ke-47 di Kuala Lumpur Sabah juga saya ucapkan walaupun dunia menghadapi pelbagai cabaran namun Malaysia masih berjaya mencatat pertumbuhan ekonomi positif sebanyak 47% pada tahun lalu dengan kadar pengangguran dan inflasi kekal rendah serta kemiskinan tegak berada pada parah Kos puluhan kosong sembilan puluh Tahun ini adalah merupakan permulaan rancangan Malaysia ke-13. Saya mahu rancangan ini memberi tumpuan kepada kesejahteraan rakyat terutama dalam bidang pendidikan perumahan, kesihatan dan pengangkutan awam. Suka saya ingatkan di sini, segala perancangan dibuat tidak akan sempurna jika amalan rasuah masih berleluasan. Saya pernah sebut dahulu yang saya datang ke Kuala Lumpur untuk memburu rasuah dan nampaknya saya telah berjaya. Saya amat kecewa apabila berlakunya kes rasuah dalam Angkatan Tentera Malaysia sampai peringkat tertinggi. Agak aja selepas ni saya terpaksa lantik sajan saja jadi PT. Ini hanyalah sekelubit daripada segunung atau tip of the iceberg. Saya yakin ada ramai lagi di luar sana sama ada di jabatan kastam, immigration, polis dan sebagainya. Serta termasuk juga yang berada di dalam Dewan yang akan terus diburu sampai jumpa. Amalan rasuah mesti diperangi secara besar-besaran rakyat harus menjadi mata-mata dan melaporkan sebarang bentuk jenayah rasuah bukan sahaja penerima yang patut disiasat tetapi pemberian rasuah dan ejen yang bersubahat juga mesti dikenakan tindakan Pia SPRM mesti jalankan sesiatan dengan cepat, tegas dan sempurna tanpa mengira pangkat atau kedudukan. Kerajaan juga perlu menyediakan hakim yang pengalaman dan laluan khas di mahkamah supaya perbicaraan kes rasuah dapat diselesai dengan segera. Kepada semua ahli yang berhormat dan pejabat awam, ingatlah bahawa jawatan yang disandang adalah amanah rakyat dan negara. Jika awak menyalahguna kuasa, nyelewek dana awam menerima rasuah atau bersepahat melindungi, melindungi perasuah awak adalah pengkhianat negara selain dari itu negara turut berhadapan Dengan ancaman moden terhadap keselamatan digital, integriti maklumat, serta teknologi deep fake yang mampu membuka ruang kepada kes penipuan dan menggugat kestabilan sosial. Ancaman jenayah berat dan keganasan serta perbuatan yang menyentuh 3R hendaklah juga ditangani dengan berkesan. Oleh yang demikian, undang-undang berhubung keselamatan negara dan ancaman luar negara wajah diwujudkan segera kerana hanya dengan cara ini keharmonian antara semua kaum dan kedaulatan negara akan sentiasa terpelihara saya turut mengadu-alukan usaha bagi mengukuhkan undang-undang berkaitan pilihan raya institusi demokrasi dan pendanaan politik. Ini termasuk usaha untuk menghadkan tempoh jawatan Perdana Menteri kepada dua penggal, atau 10 tahun. Masingkan peranan peguam negara dan pendakwa raya. Pengenalan akta kebebasan maklumat dan ambassademan Sistem pendidikan negara juga perlu terus diperkasa sebagai pembinaan bangsa, jati diri dan masa hadapan negara. Jika nak buat sistem pendidikan yang baru, ianya mesti dibuat selari dengan dasar pendidikan kebangsaan dan bahasa Melayu mesti menjadi bahasa utama kerana ianya adalah bahasa kebangsaan Oleh itu sebarang usul untuk mengiktiraf apa juga sistem pendidikan lain mesti terima bahasa Melayu dan sejarah Malaysia. Kalau ada yang tidak terima bahasa Melayu, lebih baik jangan duduk di Malaysia. Saudara-saudara sekalian, asas kepada pembentukan Malaysia adalah menerusi perjanjian Malaysia 1963. Ia telah menyatukan tanah Melayu, Sabah dan Sarawak sebagai sebuah negara. Kita sewajarnya kembali kepada niat asal pembentukan Malaysia iaitu perpaduan dan hormat menghormati serta kerjasama erat antara negeri-negeri dan kerajaan persekutuan. Yang berhormat sekali sekalian hendaklah lebih berhati-hati supaya tidak menghasut sampai wujud ketegangan antara wilayah sebarang perbezaan Pandangan haruslah diselesai secara matang dan bukan menerusi kebencian atau syak wasangka. Last. Hakikatnya, hak-hak negeri perlu sentiasa dihormati. Namun begitu, kepentingan Malaysia secara bersama hendaklah sentiasa diutamakan. Saya juga mengingatkan kepada semua ahli yang berhormat bahawa setiap perbahasan, keputusan dan undian yang dibuat di dalam dewan ini bukan hanya merupakan pendirian politik parti tetapi bakal menentukan masa depan kita. Oleh itu laksanakan tugas ini dengan penuh amanah, bijaksana dan tanggung jawab demi kepentingan seluruh rakyat. Ha kata. Marilah kita sama-sama berdoa agar Malaysia terus maju dan makmur, aman damai serta seluruh rakyatnya menikmati kehidupan yang sempurna, bahagia dan sejahtera. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi minum air sikit dulu lah.